Budaya, warisan, refleksi cerminan dalam setiap kehidupan. Kompleks Museum Sarawak menyimpan pelbagai khazanah yang perlu kita teroka. Apakah cerita dan rahsia yang belum terungkai di sebalik khazanah yang berharga ini? Segalanya akan kita selami di dalam Khazanah Kenyalang. Sarawak diserahkan oleh Raja Brunei kepada James Brooke melalui satu perjanjian. Ianya termaktub di dalam manuskrip perjanjian. Pada tahun 1835, ayah Brooke telah meninggal dunia dan meninggalkan harta berjumlah 30,000 pound. Wang ini telah digunakan oleh Brooke untuk membeli sebuah kapal bernama Royalist. Selepas berlayar ke Borneo pada tahun 1838, dia tiba di Kuching pada bulan Ogos tahun yang sama, di mana dia mendapati perkampungan itu menghadapi pemberontakan kaum Dayak menentang Kesultanan Brunei. Dia telah membantu Raja Muda Hashim, bapa saudara dan Raja Muda pada Sultan Brunei yang memerintah menumpaskan pemberontakan Dayak, dan sebagai balasan, Raja Muda Hashim menamakannya sebagai Raja Sarawak pada 1841. Gelaran itu kemudiannya disahkan oleh Sultan Brunei dan diberi gelaran Raja Putih Sarawak. Sarawak dalam arti kata yang sebenar pada satu ketika dahulu, pada zaman pemerintahan Brunei, bukanlah Sarawak yang sebesar ini. Sarawak pada waktu tersebut adalah berada dalam lingkungan Kuching, Semerahan dan juga kawasan beberapa tempat berhampiran dengan Bau. Dan itu adalah lingkungan sebenarnya sempadan Sarawak yang asal. Dan Sarawak penting bagi Brunei kerana kita di sini mempunyai beberapa hasil yang menarik. Antaranya galian yang terkenal di Sarawak adalah batu perak ataupun antimoni, dan juga beberapa penemuan lain di kawasan Bau, misalnya ada emas dan juga ada sarang burung kerana ada gua-gua yang wujud di kawasan tersebut. Inilah manuskrip perjanjian Brunei dan James Brooke. Terdapat beberapa kerajaan sebelum Brunei menewaskan kerajaan Melanau dan seterusnya menjadikan Sarawak sebagai satu kerajaan Brunei yang besar. Kerajaan-kerajaan Sarawak lama seperti Santubong, Semerahan Sadong, Kalaka, Saribas dan Melanau banyak mempunyai sejarah masing-masing sebelum semuanya tewas kepada Brunei. Brunei telah memerintah Sarawak dan beberapa kawasan di Borneo termasuk Sabah. When James Brooke first came to Sarawak, it was actually under the invitation of Raja Muda Hashim, right, to actually help quell the rebellions. So a lot of people in Sarawak were actually rebelling against the Pangeran Indra Mahkota during that time. Brooke datang pada 1839. Ia datang sebagai pedagang dan mula melihat Santubong, melihat Kuching pada waktu tersebut, dan menjadi tamu kepada Raja Muda Hashim. Namun begitu, semuanya berubah pada zaman Pangeran Muda Hashim. Pemberontak semakin mengganas dan Brunei juga semakin lemah dari semasa ke semasa. Pada waktu keemasan inilah James Brooke hadir. Mengikut catatan sejarah, Pangeran Muda Hashim telah meminta pertolongan James Brooke kerana dia tidak dapat menewaskan pemberontak. Dia meyakinkan Brooke untuk menyerahkan Sarawak yang merupakan kawasan Kuching pada masa itu. Pangeran juga berjanji dengan menawarkan Sarawak dengan pendapatan dan perdagangannya sebagai hadiah. Orientalis Barat mengatakan bahawa berlaku pemberontakan. Ia bukan pemberontakan, ia adalah satu ketidaksetujuan, because benda itu berlaku di antara pemimpin utama dengan
masyarakat yang berada di kawasan yang dia sumber. Mereka mereka ingkar kerana berasa ditindas oleh pemerintah sediada. Waktu itu pemerintahnya adalah Penggerian Mahkota. Dan selepas tu James Brooke berjaya menumpaskan rebellion berkenaan, dan sebagai salah satu hadiah di atas pertolongan James Brooke, beliau dihadiahkan satu kawasan yang bernama Sarawak. Disebabkan oleh Sarawak hanyalah bahagian Kuching sahaja pada masa dahulu, masyarakat Sarawak yang lebih berusia akan menggelar Kuching sebagai Sarawak apabila bertutur dengan golongan yang lebih muda. Berkemungkinan anda mungkin akan mendengar datuk atau nenek menceritakan perjalanan ke Kuching sebagai perjalanan ke Sarawak. We have Sri Aman, yeah. We have the Margarita. We have the Bakang, Srian. We have Lawas. We have Terusan, Kanawit, Long Aka in Baram. Leong Matu also have it. Yeah, we have Julau. Tanah Sarawak semakin meluas kerana usaha Brooke yang berterusan mengambil pusat pentadbiran lain yang menjadi milik Brunei. Keadaan politik Brunei yang semakin lemah juga tidak membantu dalam mempertahankan beberapa kawasan penting seperti Mukah yang menjadi pusat pengeluaran sagu yang diimport sehinggalah ke Jepun dan beberapa negara lain di dunia. Keadaan politik Kesultanan Brunei juga semakin mengeruhkan keadaan. Perebutan tahta dan juga sistem pemerintahan yang lemah ini telah menyebabkan Brunei semakin lemah dalam mengurus tadbir tanah Brunei dengan baik. Akhirnya setelah menyedari bahawa Brooke tampil dengan meriam yang besar, sukar tampan, Datuk Petinggali telah menawarkan damai. Akhirnya berlaku ketidaksefahaman pula di antara Penggerian Mahkota dengan James Brooke pada waktu tersebut. Dan akhirnya Datuk Petinggali yang menjadi orang kanan kepada Brooke selepas itu, selepas menyedari bahawa mereka ada persefahaman. Dan di situlah bermulanya Brooke menuntut kembali janji Raja Muda Hashim dan beliau diangkat sebagai Raja Sarawak dengan persetujuan daripada Sultan Brunei pada waktu tersebut. Untuk menuntut jawatan sebagai Raja itu, Brooke sehingga pergi ke Brunei dan menghalalkan meriamnya ke Istana Brunei. Walaupun sumber asli Sarawak amat diminati James Brooke, namun dia berjanji bahawa undang-undang dan adat Melayu Sarawak akan dihormati selama-lamanya kerana Sarawak tunduk kepada pemerintahan Sultan Brunei, Pangeran Muda dan Raja-Raja Melayu. 1841 treaty memberi kuasa mutlak kepada James untuk mentadbir Sarawak as is, dan daripada situ beliau diberi gelaran Raja of Sarawak. Dan ini menyebabkan dalam tempoh 100 tahun legasi Brooke bermula daripada Kuching, daripada Sarawak. Sebab Kuching adalah Sarawak pada waktu tersebut, hinggalah sekarang sampai ke Limbang dan Lawas. Dan Limbang Lawas adalah yang paling terakhir dikuasai beliau. Tapi ia bukan datang dengan percuma ya. Dia dibayar ufti. Dibayar setiap tahun, Brooke harus membayar sejumlah wang kepada Raja Muda Hashim, even Sultan Brunei untuk mendapatkan takhta tersebut. Oleh itu, Kuching ataupun Sarawak yang dimiliki oleh Brooke dapat diperluaskan pengaruhnya ke seluruh kawasan Sarawak sehinggalah ke Lawas. James Brooke Esquire akan membayar $1,000 kepada Sultan Brunei dan Pangeran Muda, $300 ke Patinggi, $150 ke Bandar dan $100 ke Temenggung. Namun, tidak dinyatakan hanya untuk satu kali atau Brooke perlu membayar setiap tahun. Artifak ini dilengkapi 2 susuk patung yang mewakili perpaduan kaum. Ini menunjukkan lambang perdamaian antara kaum yang telah lama bersengketa. Inilah Bali Jawa. Satu ketika dahulu,
pelbagai perkara akan dibuat untuk perdamaian antara etnik. Ada yang mengadakan perayaan, ada yang menganjurkan perkahwinan, dan tidak kurang juga yang membuat satu tugu atau patung perdamaian. Kisah ini berlaku pada etnik Kayan, Kenyah, dan etnik-etnik Kalimantan lain. Patung kayu yang digelar Bali Jawa ini dibuat oleh etnik Berawan, Baram awal tahun 1899 untuk perjanjian damai antara Kayan dari Batang Kayan, Kenyah dari Baram, dan etnik-etnik Kalimantan pada tahun 1899. Jawa adalah pertarungan olo-olo antara Kayan dan Kenyah yang telah berhasrat untuk berdamai. Masyarakat dulu ni mereka suka berperang. Kalau orang masyarakat Iban ni kita panggil ngayau, ekspedisi ngayau untuk memenggal kepala, memotong kepala musuh dia. Okay. Musuh dia tu bukan orang lain. Masyarakat juga di Pulau Borneo ni sendiri. Bali Jawa ni wujud hasil daripada simbol ataupun lambang perdamaian antara kaum-kaum masyarakat yang wujud orang kata di Baram, di Batang Baram, di Marudi Batang Baram. Patung ini adalah gambaran seorang lelaki memakai kain pinggang, tapak tangan terbuka, yang terbuka seperti memegang sesuatu, memakai dua anting-anting bulat, dan mata, alis dan misai dicat hitam. Untuk makluman, dua tokoh utama perjanjian itu ialah Taman Bulan dan Tama Kulieng. Bali Jawa ni wujud daripada di antara dua kaum yang berperang. Lepas tu mereka nak berdamai tu wujudlah Bali Jawa ni tadi. Bali Jawa ni dua jenis patung belian yang diukir berwarna hitam berupa figura manusia. Jadi ini simbol perdamaian, gencatan senjata bahawa mereka tu tidak bermusuh lagi lah di antara masyarakat orang Ulu dengan masyarakat di Batang Kayan. Perjanjian Damai Tumbang Anoi 1894 ialah antara merupakan satu perjanjian perdamaian yang diadakan di kampung Tumbang Anoi. Ini ialah mesyuarat terbesar di Borneo kerana setiap etnik Dayak di Borneo menghantar wakil untuk perjumpaan ini. Cara miring, kita berbiau dulu, lepas tu baru kita ambil satu nasi telur dengan pokok, kita memuja Tuhan, roh yang dah meninggal. Kalau Iban dulu, kalau orang tua cakap dia letak sini supaya dia tak kena terbias makhluk halus, makhluk yang tak bagus. Tapi sekarang orang dah pakai kain pok tumbuk, macam contoh selampai lah, lalu dia orang pakai. Itu pun ikut aliran sungai Iban masing-masing, macam Batang Rajang, Batang Air, dan Seribas, dia tak sama semua. Kelainan dia punya adat dan tempat. Untuk itu, bagi memastikan kejayaan perjanjian ini, maka koloni Belanda dan Bruk berkongsi kos untuk mesyuarat ini dijalankan. Selepas 3 bulan bermesyuarat, perjanjian Damai Tumbang Anoi dipersetujui antara masyarakat Dayak Borneo untuk menghentikan Perang Kayau. Terdapat banyak simbol perdamaian telah dibuat dan Bali Jawa inilah salah satu daripadanya. Jarang juga kita dengar dia untuk dikorbankan tanah manusia tu. Selalunya inilah kita gunakan simbol perdamaian. Kalau kita tengok kepada peperangan, selalu kita gunakan perdamaian lah. Perjanjian antara kaum, perdamaian, selalu dia bagi lambang lah, simbol status. Selalu digunakan objek artifak budaya tu yang bernilai tinggi lah. Lihatlah betapa pentingnya ukiran ini untuk membuat perdamaian
antara Kayan dari Batang Kayan, Kenyah dari Baram, dan etnik lain di Kalimantan. Perdamaian ini membantu dalam perkongsian budaya dan menjaga keamanan di Sarawak. Ini adalah artifak yang bernilai, digunakan ketika perdagangan di Santubong. Artifak ini dikenali sebagai tukul batu. Mengikut sejarah, pada abad ke-14 Masihi, pusat komersial pentadbiran negeri Sarawak ialah Santubong, di mana Kuala Santubong menjadi pusat kunjungan para saudagar dari timur dan barat untuk berniaga. Penemuan pelbagai artifak di kawasan sekitarnya menguatkan lagi dakwaan bahawa terdapat kesan langsung perdagangan di Santubong kepada penyebaran Islam dan Hindu di Sarawak. Di Santubong terdapat 3 tapak arkeologi, iaitu di Sungai Jaung, Bongkisam, Bukit Maras dan pusat Wallace Ali. Salah satu komponen Santubong Archaeological Park adalah Sungai Jaung. Sungai Jaung terkenal dengan penjustrian biji besi. Yang kita akan pergi tengok adalah salah satu tapak arkeologi Tom Harrison yang dibuat pada tahun 50-an. Okay, untuk tapak pertama, ini adalah bekas salah satu tapak arkeologi yang dibuat oleh mendiang Tom Harrison pada tahun 50-an. Di sinilah beliau jumpa beberapa biji besi dan beberapa artifak paling awal, iaitu daripada Tang ataupun Han Dynasty. Dan tapak ini adalah kita buat untuk Sarawak River Delta Project bersama dengan EFPO, iaitu dengan Dr. Daniel Parade, yang kita mengkaji balik dan menyiasat kerja-kerja mendiang Tom Harrison. Yang kita jumpa juga adalah biji besi, di mana tapak ini adalah ada satu tapak yang sangat aktif dalam peleburan biji besi dan untuk kajian arkeologi di Sarawak. Pelbagai artifak telah ditemui di Santubong dan perkara ini telah membantu Muzium Sarawak untuk lebih giat dalam menjalankan kajian arkeologi. Sekarang kita dah sampai ke satu tempat yang paling utama untuk kajian arkeologi di Sungai Jaung, iaitu Batu Gambar. Batu Gambarnya dipercayai kajian oleh Tom Harrison, iaitu pada kurun ke-10 hingga kurun ke-14, dan ianya berdekatan dengan Sungai Jaung. So batu ni dipercayai dalam kajian Tom Harrison adalah diukir sedemikian rupa yang dipercayai sebagai seorang pahlawan pada waktu tersebut. Perlunya ada kajian lanjutan untuk melihat apa sebenarnya motif untuk batu gambar berkenaan. Tukul batu ini diperbuat dari batu tebal dan sangat berat. Terdapat reka bentuk hiasan di tepinya. Itu fungsi hammer stone. Kita punya orang cakap biji besi tu dia ada molding kan. Dia molding, dia press, kan tepi dia ada tu. Tepi dia ada orang cakap lebihan dia. So dia nak pecahkan benda tu, dia mesti pakai hammer stone. Untuk tu. Untuk pecahkan benda tu, itu dah pakai tu. Itu je fungsi hammer stone tu. Pengkaji seperti Tom Harrison menyatakan bahawa tukul batu yang terdapat di sepanjang tepi sungai mungkin telah digunakan untuk mengikat kapal dan jaring ikan. Terdapat juga anggapan yang digunakan sebagai alat untuk menumbuk.
Di Bokisam, salah satu penemuan yang penting dalam arkeologi adalah hammered stone, iaitu batu tukul, untuk digunakan untuk memecah bagi mendapatkan biji besi setelah dibuat macam pedang ataupun bahan lain, besi lain. But the hammered stone everything semua kat sini. Ganesha, Herul Huda, hammered stone, Liling O semua kat sini. Deep skull je dekat sana. Semasa penyelidikan arkeologi di Sungai Santubong pada tahun 2006, terdapat banyak tukul batu yang ditemui dan didirikan. Terdapat 55 batu tukul yang ada di Arsip Muzium Sarawak dan beberapa lagi ditemui semasa dalam perjalanan di Sungai Sarawak, Bongkisam, Sungai Buah dan Sungai Jaung. Sekarang kita berada di bahagian atas Rumah Santubong di Bukit Maras, di mana belakang saya adalah pemandangan Gunung Santubong dan pada depan saya adalah muara Sungai Santubong dan Gunung Sejinjang. Salah satu tapak arkeologi yang penting di Bukit Maras dan Bokisam adalah Tantric Shrine Bokisam yang pentadbirannya pada kurun kelima, di mana kajian dibuat oleh mendiang Tuan Morrison pada tahun 1950-an. Dan juga di situ juga jumpa hammered stone ataupun tukul batu untuk memecahkan biji besi untuk mendapatkan hasil akhir setelah buat peleburan biji besi tersebut. Santubong terkenal dengan pemprosesan tempat peleburan biji besi dekat kawasan itu. Di situ kita jumpa beberapa crucible, tanur lama. Dia bermula daripada extension Sriwijaya pada kurun ke-7 hingga ke Majapahit kurun ke-14. Untuk penemuan selain daripada kawasan yang saya sebut tadi, sebenarnya Santubong itu sendiri adalah kawasan pelabuhan purba. Memang kawasan itu kaya dengan penemuan artifak dan sejarah dia sendiri. Di antara batu tersebut, terdapat salah satu tukul batu yang cukup unik kerana dihiasi di permukaan yang dijumpai di jalan berhampiran Santubong. Setelah kita melawati Taman Arkeologi Santubong, iaitu di tapak arkeologi Sungai Jaung, tapak arkeologi Bokisam dan Bukit Maras, sekarang kita tiba di Wallace Ali Center yang terletak di Bukit Wallace di Kampung Santubong. Di sinilah Sir Alfred Wallace melawat Sarawak pada tahun 1854 hingga 1856. Dan di sinilah beliau menulis beberapa penulisan dalam penemuan entomologi, iaitu kajian serangga pada masa-masa beliau berada di Sarawak. Dan bangunan ini adalah dibina di bawah bekas tapak pondok Sir Alfred Wallace pada tahun tersebut. Dan mengapa pentingnya untuk tapak Wallace ni? Sebab kaitannya dengan Laut Cina Selatan yang kita tengok di kawasan ni, dan pemandangan Gunung Santubong dan Gunung Sejinjang. Dan di sini juga bermulanya pada abad kelima ataupun kurun kelima proto sejarah, iaitu sistem perdagangan barter di Santubong pada ketika itu. Dan sebab itulah ada tapak arkeologi, kita jumpa artifak bermula daripada Song Dynasty dan hingga terjumpanya Bokisam Tantric Shrine dan tapak peleburan biji besi di Sungai Jaung. Ketiga-tiga komponen ini adalah merupakan salah satu produk pelancongan yang baru untuk Sarawak. Ketiga-tiga tapak arkeologi iaitu Sungai Jaung, Bongkisam, Bukit Maras dan Pusat Wallace Ali merupakan sebahagian Taman Arkeologi Santubong. Penemuan tukul batu ini merupakan titik tolak kepada budaya kajian di Sarawak sehingga menjadikan Santubong diwartakan sebagai pusat penyelidikan arkeologi di Sarawak.